Motor Vessel Toska. Motor Vessel Toska. Vacate your engine room. Vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire. Okay, we gave the flare. Selat Hormuz baru sahaja dibuka, kemudian ditutup semula. Krisis Selat Hormuz kini menjadi semakin dramatik dan dunia kini sedang melihat dengan rasa gelisah. Penutupan Selat Hormuz oleh Iran pada 20 April 2026 berpunca daripada peningkatan ketegangan geopolitik yang semakin parah di rantau Timur Tengah, khususnya melibatkan konflik dengan Amerika Syarikat. Dalam keadaan semasa, Iran dilihat bertindak memberi respons balas terhadap sekatan ekonomi dan tekanan strategik yang dikenakan ke atasnya, termasuk tindakan Amerika Syarikat yang memperketat kawalan terhadap laluan perdagangan dan pergerakan kapal yang berkaitan dengan Iran. Bagi Tehran, tindakan ini dianggap sebagai bentuk perang ekonomi yang secara langsung menjejaskan kedaulatan dan kelangsungan ekonomi negara tersebut. Sebagai tindak balas, Iran menggunakan Selat Hormuz sebagai alat tekanan geopolitik yang sangat strategik. Selat ini merupakan laluan penting yang membawa hampir 20% bekalan minyak dunia, menjadikannya salah satu titik paling kritikal dalam sistem tenaga global. Dengan menyekat atau mengganggu laluan ini, Iran secara tidak langsung memberi kesan besar kepada pasaran minyak dunia, menyebabkan harga meningkat dan mencetuskan kebimbangan dalam kalangan negara pengimport utama seperti China dan negara-negara Eropah. Strategi ini digunakan untuk memaksa kuasa besar, khususnya Amerika Syarikat, supaya mempertimbangkan semula sekatan dan tekanan yang dikenakan ke atas mereka. Selama beberapa dekad, Selat Hormuz telah menjadi salah satu laluan paling penting di dunia. Laluan sempit ini menghubungkan Teluk Parsi dengan Laut Arab dan setiap hari, hampir 1/5 daripada bekalan minyak global melalui kawasan ini. Dalam erti kata lain, apa sahaja yang berlaku di Selat Hormuz bukan sekadar isu serantau, tetapi mampu memberi kesan langsung kepada ekonomi dunia. Namun situasi yang digambarkan menunjukkan bahawa kestabilan yang selama ini dianggap normal telah mula runtuh. Konflik yang melibatkan Iran telah menyebabkan gangguan besar terhadap aliran minyak melalui Selat Hormuz. Kapal-kapal tangki yang sebelum ini menjadi nadi kepada perdagangan tenaga global kini semakin berkurangan, malah ada yang terpaksa mengubah laluan. Keadaan ini mencetuskan kebimbangan di seluruh dunia kerana bekalan tenaga adalah asas kepada hampir semua sektor ekonomi moden. Apabila aliran minyak terganggu, kesannya bukan sahaja dirasai pada harga bahan api, tetapi juga pada kos pengangkutan, pengeluaran industri dan akhirnya harga barang keperluan harian. Dalam keadaan panik ini, ramai pihak mencari siapa yang harus dipersalahkan. Ada yang menunding jari kepada Amerika Syarikat dan sekutunya, manakala ada juga yang melihatnya sebagai kesan langsung konflik geopolitik yang lebih luas. Namun, Astrolab ingin mengemukakan satu perspektif yang lebih mendalam. Bagaimana jika gangguan ini bukan sekadar peperangan menentang nuklear Iran, akan tetapi sebahagian daripada perubahan besar dalam struktur ekonomi global? Sejak Perang Dunia Kedua, dunia telah melalui pelbagai transformasi dalam sistem tenaga dan perdagangan. Salah satu perubahan paling ketara yang sedang berlaku sekarang ialah peningkatan kedudukan Amerika Syarikat sebagai pengeksport minyak bersih. Ini bermakna negara tersebut kini mengeksport lebih banyak minyak berbanding yang diimport, satu keadaan yang tidak pernah berlaku sejak pertengahan abad ke-20. Dengan kapasiti ekspor mencecah jutaan tong sehari, Amerika bukan sahaja memenuhi keperluan domestiknya, tetapi juga menjadi pembekal utama kepada pasaran antarabangsa. Minyak yang diekspor oleh Amerika Syarikat kebanyakannya dihantar ke Eropah dan Asia, dua rantau yang sangat bergantung kepada import tenaga. Dalam masa yang sama, Amerika Syarikat masih mengimport minyak tetapi daripada negara yang dianggap lebih stabil seperti Kanada dan Mexico. Ini memberi kelebihan strategik kerana bekalan mereka kurang terdedah kepada risiko konflik di Timur Tengah. Dalam konteks perubahan ini, Greece muncul sebagai salah satu pemain paling penting yang sering terlepas pandang. Selepas krisis tenaga global, Greece mula meningkatkan import tenaga termasuk minyak dan gas asli cecair LNG dari Amerika Syarikat. Kedudukan geografinya yang strategik menjadikan negara ini sebagai pintu masuk tenaga ke rantau Balkan.
Melalui kemudahan seperti Revitosa LNG Terminal, Greece menerima bekalan LNG dari Amerika sebelum diagihkan ke negara jiran. Peranan Greece tidak terhad kepada penggunaan domestik sahaja. Negara ini berfungsi sebagai hub tenaga yang membantu membekalkan gas kepada negara-negara Balkan seperti Bulgaria yang sebelum ini sangat bergantung kepada bekalan dari Rusia. Dalam konteks ini, Amerika Syarikat dilihat sebagai pembekal alternatif yang semakin penting manakala Greece menjadi jambatan yang menghubungkan bekalan tersebut ke Eropah Tenggara. Perkembangan ini menunjukkan bagaimana negara yang kecil sekalipun boleh memainkan peranan besar dalam sistem tenaga global apabila keadaan berubah. Salah satu faktor penting dalam perbincangan ini ialah rizab minyak global. Dianggarkan terdapat sekitar 1.7 trilion tong minyak di seluruh dunia, manakala penggunaan tahunan global mencecah kira-kira 37 bilion tong. Jika tiada penemuan baharu dan kadar penggunaan kekal sama, bekalan minyak dunia dijangka hanya mampu bertahan selama sekitar 45 tahun. Angka ini memberikan gambaran jelas tentang betapa pentingnya pengurusan sumber tenaga dan keperluan untuk mencari alternatif pada masa hadapan. Dalam konteks ini juga, Venezuela sering disebut sebagai salah satu negara dengan rizab minyak terbesar di dunia dengan anggaran melebihi 300 bilion tong. Secara teori, jumlah ini saja mampu menanggung penggunaan Amerika Syarikat selama beberapa dekad. Namun realitinya lebih kompleks kerana faktor politik, ekonomi dan infrastruktur memainkan peranan besar dalam menentukan sejauh mana sumber ini boleh dimanfaatkan. Satu persoalan yang sering timbul ialah mengapa harga minyak tetap tinggi walaupun sesetengah negara mempunyai bekalan yang mencukupi. Jawapannya terletak pada sifat global pasaran minyak. Harga minyak ditentukan oleh penanda aras antarabangsa seperti Brent crude yang mencerminkan keseimbangan antara penawaran dan permintaan di peringkat global. Ini bermakna walaupun sesebuah negara menghasilkan minyak sendiri, harga yang dibayar oleh pengguna tetap dipengaruhi oleh keadaan pasaran dunia. Krisis di Selat Hormuz telah mempercepatkan proses penyesuaian semula ekonomi global. Negara-negara yang sebelum ini bergantung kepada Timur Tengah kini mula mencari alternatif yang lebih stabil. Dalam hal ini, Amerika Syarikat muncul sebagai pilihan utama kerana kestabilan politik dan kapasiti pengeluarannya. Malah terdapat laporan bahawa kapal tangki kosong mula beralih dari Timur Tengah ke Amerika Utara untuk mendapatkan bekalan minyak. Perubahan ini memberi kesan yang berbeza kepada pelbagai rantau. China misalnya mengimport hampir separuh daripada keperluan minyaknya dari negara-negara teluk. Gangguan di Selat Hormuz menyebabkan kekurangan bekalan yang sukar digantikan sepenuhnya, walaupun terdapat alternatif seperti Rusia. Begitu juga dengan Eropah yang sebahagiannya bergantung kepada import dari Timur Tengah dan menghadapi kekangan tambahan akibat konflik lain seperti perang di Ukraine. Sebaliknya, Amerika Syarikat berada dalam kedudukan yang lebih menguntungkan. Walaupun pengguna domestik mungkin terkesan oleh kenaikan harga, negara tersebut secara keseluruhannya mendapat manfaat daripada peningkatan permintaan global terhadap minyaknya. Ini menjadikannya sebagai hub tenaga yang semakin penting dalam ekonomi dunia. Namun perubahan ini bukan tanpa kos. Proses penyesuaian semula ekonomi memerlukan masa dan boleh menyebabkan kesukaran kepada pengguna dalam jangka pendek. Kenaikan harga bahan api, inflasi dan tekanan ekonomi adalah antara kesan yang mungkin dirasai oleh rakyat biasa. Dalam konteks politik, keadaan ini juga boleh memberi kesan kepada kepimpinan sesebuah negara. Dalam jangka panjang, krisis ini mungkin menandakan permulaan kepada perubahan struktur yang lebih besar. Negara-negara di Timur Tengah, khususnya yang bergantung kepada ekspor minyak, mungkin perlu mencari strategi baru untuk mengekalkan relevansi mereka. Salah satu cadangan yang dibincangkan ialah pembinaan saluran paip alternatif yang menghubungkan teluk dengan Laut Mediterranean melalui negara seperti Arab Saudi dan Jordan. Laluan ini berpotensi mengurangkan kebergantungan kepada Selat Hormuz dan meningkatkan keselamatan bekalan tenaga. Kesimpulannya, apa yang berlaku di Selat Hormuz bukan sekadar krisis sementara, tetapi mungkin merupakan titik perubahan dalam sejarah ekonomi global. Gangguan kepada laluan kritikal ini telah membuka ruang kepada perubahan dalam pola perdagangan tenaga, mengubah kedudukan kuasa ekonomi dan memaksa negara-negara di seluruh dunia untuk menilai semula strategi mereka. Walaupun masa depan masih tidak pasti, satu perkara jelas, dunia sedang bergerak ke arah sistem yang berbeza dan perubahan ini akan memberi kesan kepada semua pihak.
Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.